jangan gitu. Jangan ada yang mengkhianat ya, menukar kepala kita. Apa nih? F7 walking style. Rambut tuh aurat. Kita kena botak baru darah rambut. Betul. F7 walking style. Di bawah. Apa nama tuh? Mania tuh. Nomor 49 per 70. Okay. Ali ni lambat lah. Okay. Jom. Jom. Pakcik, pakcik nak bawa motor pakcik. Lagi macam tadi tak cerita. Aduh pakcik. Sejuk kepala aku pakcik. Angin lalu lah. Ilmu senang masuk kalau kepala botak. Betul betul. Tapi masalahnya pakcik ni kalau hujan kan tadi auto turun ke bawah semua hujan ni. Tak ada sangkut sangkut. Betul. Apa soal kita belum sampai dari durung? Aduh nak buat apa nak buat benda jahat tak ada. Hai. Sorry lah hai. Hello. Hello. What the hell dude, botak dude. Jangan body shaming ya bang eh. Tolong. Semua apa body shaming. Itu lah, mana-mana pergi sini body shaming. Eh, hey, jeng-jeng botak. Pakai ni tudung boleh tak? Pakai tudung. Jahat lah bang. Ini mesti budak-budak ni eh. Parok jalanan ini. Eh, taklah salah. Kita orang budak-budak masalah otak. Allah. Geng lu. Hello bang. Ramainya. Hello bang. Hello. Hello. Eh, awak jangan sentuh eh baju putih ai punya. Hello. Teruk sangat ni. Hello. Hai baju putih. Hello. Nak duduk hai. Boleh? Boleh boleh. Hai. Aku dah cakap, jangan sayang aku punya. Kau pergi sayang juga. Aku suka kau nak sayang-sayang ni. Hai. Kau nak aku tunggu rambut kepala kau ke? Aduh, kenapa kau tak jaga betul? Okey lah, I nak rambut merah ni boleh? Hai Lin. Lin, kena kuat ni. Masa tu lah. Hai. Aku, J.E. Tidak. J.E lah kat kedai baju, sorry. Oh, J.E. Kau kurang ajar kopi sidai aku ah. Aku datang, hai, kau tak ada. Sakit lu. Hai. Bodoh. Akifah, Akifah. Jangan begitu, Akifah. Akif, behave Akif. Akif, Akif mahal tau. Akif mahal. Akif mahal, behave. You are alright, alright. Sorry, sorry. Behave, behave. Okay, behave. You all. Aduh. Ya, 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 ya. Dipukul I lah. Eh, jangan pukul-pukul. Tak boleh pukul-pukul tau. No, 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 no. Aduh. Aduh. No, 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 no. Tolong aku, ya Allah. Oh. Dipukul si. Dipukul I, eh, dipukul you. Nanti I ramas dia. Ha, cakar-cakar you eh. Semua body shaming. Ini jahat kan? Apa masalah dengan kepala botak? Seksi tau. Nampak tak abang Shanky? Dance, lap dance 3, Akif. Yang 3, yang 3. Ah, yeah boy. Wish. Wish. Aku duduk di sini makan teruk tadi sini. Itulah tu. Semenjak lama tak datang di sini, rosak semua dah eh. Semua join skinhead ke apa ni? Mungkin lah. Astaghfirullah. Tapi jam lah aduh. Eh ni Feng. Tak gambar bagi kat polis lah. Oh Feng. Bahaya ni, dorang ni. Feng. Ada, ada benda tak? Alin cari aku. Hah? Alin? Siapa cari? Tak ada, tak ada. Tak ada apa, tak ada apa. Asal K kat FK lagi tu? Janganlah panggil K. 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 Ni K. Alin kat Nightclub. Salah darimu mengingatkanmu.
aku tak pernah. Tumpah tu yang balik. Ya ampun. Hey you, janganlah pukul-pukul. Tak baik kau you. Jangan pukul lah budak I, okay? You tak elok lah pukul-pukul. Ya ampun, kurang ajar. Maaf. Oh, hai. Andai ke. Bodoh lah. Aku tak sengaja tanpa sedar. Allah meninggal pula dah. Apa rumah mati? Mati dia. Tak dia. Tekan ibu pula. Okay, semua hadap sini. Mana bos? Tengok lah sini, okay. Ui, jangan. Akif, Akif, we have. Come. Akif. Come. Okay, stay. Yes, mami. Alright. Okay. One, two. Okay. One, two, three. Lambat. Eh, okay, dah tu tadi. Kamu mesti baris. Oh, okay. Aduh. Aku tolong je ni. Satu, pening, dua, tiga. Lin. Kau betul percaya aku je, Lin? Aku pun lupa apa orang ni macam mana. Kau betul percaya aku je? Ya macam ni ya, tapi aku tukar rambut. Siapa? Aku cek dulu. Sekejap lagi mati yang. Bongok lah pandang ni. Bukan J.E. ni. Habis tu hari aku cakap aku J.E. kau percaya? Yang geram aku. Dia pula botak orang. Tuan. Sombong abang-abang body shaming ni. Body shaming tu. Siapa abang kat motor ni? Sombongnya turunlah. Abang. Yang apa on off duty tu dah ada? Siapa ni? Hah? On off duty tu dah ada? Service cari gula-gula tak ada bang. Sombong lah diorang semua. Sebab cari kutu ke? Yang on off duty tu ada belum? On off duty apa? Ada. Dah ada ya? Jalan kita banyak. Hei, benda. Hei, kenal eh? Susah betul ya, benda. Kau dengar aku, kau tak boleh tipu. Aduh. Baru sifat kan? Aduh. Macam ni, kau kena macam ni dulu. Bapak mahal siap impun RM35,000. Tahu kau. Masak beli baru RM35,000. Mampus siap beli impun. Dia pun bapak mahal. Kenapa peng ni macam dingdong sudah aku tengok. Pak Yusof, sponsor budak baru impun. Hah? Sponsor ni, budak baru impun. Siapa Pak Yusof? Hah? Siapa Pak Yusof? Siapa Pak Yusof lah? Itu baby Yusof, okay? Nah, ni dia. Siapa Pak Yusof? Itu dia kat aku. Ah, benar lah buat macam ni. Tahu pun kau.